Hai DC di sini. Okey, saya nak ulas sedikit satu artikel di dalam Asrawani ya yang memaparkan uh, pengurusi PN Sabah uh, Datuk Ronald Kiandi. Wow. Ha, uh, uh, jadi dalam tajuk ini dia mengatakan PRN Sabah uh, pengundi kini melihat personaliti calon bukan sekadar parti ya, uh, Ronald Kiandi. Saya bersetuju uh, dengan apa yang dia perkatakan dalam konteks di Sabah, dan mungkin juga konteks ini akan you know berlarutan atau dibawa ke ke semenanjung pada PRU yang ke-16 nantilah uh, di dalam menentukan calon-calon yang ingin bertanding dan akhirnya dipilih oleh rakyat untuk mewakili mereka di DUN ataupun di Parlimen. Jadi, ya, sekarang ini orang melihat kepada personaliti calon. Ha, bukan sekadar parti lah. Ha. Kalau dulu, kalau kita letak uh, you know, uh, songkok, uh, kita letak batu, letak kayu, pun boleh menang. Sebab itu kalau dulu, ketua-ketua uh, bahagian UMNO sebagai contoh, uh, mereka beria-ria uh, ingin menjadi calon. Uh, no, ingin menjadi ketua bahagian. Kerana menjadi ketua bahagian, mereka boleh dilantik menjadi calon uh, don dan juga uh, uh, ahli parlimen tapi itu dulu tuan-tuan sekarang ini calon-calon mesti mempunyai personality mesti popular mesti dikenali eh oleh rakyat walaupun beliau belum lagi ya turun ke ke akar umbi tetapi orang dah mengenali dia secara you know secara uh, luaran luaran itu maksud dia orang melihat dia dalam TikTok dia Uh, cara dia uh, you know, menyampaikan sesuatu uh, uh, ataupun uh, membuat gerak kerja apa pun dipertontonkan. Tapi dengan syarat kena bercakap. Uh, ada personality dia pun tak guna tuan-tuan eh, kalau tak tahu bercakap. Saya jumpa ramai eh, uh, uh, pemimpin-pemimpin uh, muda yang beria-ria nak menjadi uh, uh, ahli politik. Eh, nak menjadi calon. Tapi bila saya tengok dia ni biar betul lah. Eh dari segi credibility, dari segi penampilan, dari segi percakapan, uh, uh, dari segi engagement dia di dalam media sosial pun tak nampak bayang. Tapi uh, dia rasa dia rasa dia wow, aku ni dah jadi pemimpin cabang, uh, jadi pemimpin bahagian, aku memang diterima oleh rakyat. Jadi apabila Datuk Ronald Candy bercakap begini, uh, saya reflect kepada negeri Sabah. Uh, di mana ada calon yang melompat parti Uh, satu parti ke satu parti ataupun dia menjadi calon bebas dia menang dia menang walaupun dia sering bertukar parti. Uh, jadi di Sabah ini ibarat uh, you know parti itu ibarat pasukan bola. Uh, di mana ahli politik itu ibarat pemain bola profesional. Jadi dia ada hak uh, untuk uh, berhijrah ke satu pasukan ke satu pasukan yang boleh membawa uh, nilai kepada career Main bola sepak itu. Ha, sama juga dalam politik. Kalau dia duduk dalam parti yang uh, bukan pemerintah, bagi saya tak ada orang berminat pun. <laughs> jadi Ronald Candy ni, apabila dia mengatakan uh, di Sabah ini uh, uh, rakyat Sabah dia melihat kepada uh, <coughs> uh, personality. Ha, jadi dia kait dengan pola pemikiran eh, pengundi khususnya golongan muda yang menjadi faktor utama yang akan menjadikan landscape PNN ini jauh berbeza dengan berbanding pilihan raya dulu. Wow. Saya pun heran juga eh, kalau <tongan> pengundi muda yang 18, 20 uh, personality apa yang mereka tertarik dengan Ronald Candy ni? <tongan> Bagi saya apa yang dia nak tawarkan? dia pun dah berumur kan dah kira macam walot dah kan apa yang dia boleh membuat dia tu tertarik kepada eh uh, bukan bukan penghuni muda tertarik kepada dia uh, kalau kita bercakap dalam konteks uh, Sanusi uh, itu lain tuan-tuan uh, memang penghuni muda dia lihat Sanusi ini sebagai satu idola uh, satu pemimpin yang boleh didekati dengan you know dengan mudah uh, tidak ada protokol uh, dan uh, mereka melihat uh, Salusi ini, you know, sebagai satu ikon. Wow. Eh? tapi yang kita, yang kita ni, yang pemimpin yang dah berumur ni, yang boleh kita bercerita mengenai pem, pengundi muda, yang mengatakan pengundi muda ini akan memilih personality. Wow. Saya tak nampak, tuan-tuan. Eh? Dari segi faktor apa, eh? pengundi muda hendak melihat anda yang sebelum ini tidak pernah mendekati orang-orang muda kan dalam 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 bentuk uh, you know uh, uh, media sosial mereka uh, tidak pernah berinteraksi dengan mereka malah anak muda sendiri tak kenal hang ni siapa siapa dia Ronald Candy ni <laughs> kalau coklat candy tu aku tahulah dia kata <laughs> jadi uh, yalah kadang pemimpin-pemimpin yang berumur ni dia dia merasa macam wow aku nak kena uh, you know tarik anak muda ya ha, pengundi muda akan memilih aku tapi itulah atas dasar apa kan ha, saya tak nafikan ya yang uh, uh, pola pemikiran pengundi muda ini akan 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 mengubah uh, landscape politik bukan saja di Sabah ha, dia dah mengubah pun politik landscape di dunia ha, bagaimana di Nepal eh generasi Z menghumban Alih-alih politik rasuah mereka kan ha, di, di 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 mana di US bagaimana Trump eh, menggunakan media sosial beliau Uh, untuk menarik pengundi-pengundi muda kalau tak salah saya hampir 30% eh uh, yang mengundi Trump <coughs> semasa pilihan raya presiden adalah pengundi-pengundi muda kan <coughs> macam Donald Trump ha, dia boleh menari begini kan ah ha, Ronald Gandhi bolehkah <coughs> kalau tak boleh saya kan naik motor boleh naik motor ha, kalau naik motor tak boleh susah juga tuan-tuan kan anak muda di Sabah ini saya pun tak tahu dari segi Uh, you know pemikiran mereka dari segi you know mereka pun duduk dalam satu Sabah ni besar tuan, -tuan eh? demografi mereka berbeza uh, uh, geografi mereka berbeza kalau orang di sebelah sandakan uh, tawau uh, lahat datu pemikiran anak muda tak sama dengan pemikiran anak muda di sebelah pantai barat uh, seperti di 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 mana di di Kota Kinabalu di Inanam Uh, uh, di kawasan-kawasan uh, pantai barat ini mungkin mereka berbeza kan sebab uh, you know uh, di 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 kota Kinabalu ada universiti ada pusat-pusat pengajian tinggi teknikal kemahiran kan? dan uh, di situ juga ada kota Kinabalu jadi pemikiran mereka itu berbeza tuan kan jadi apabila Ronald Kandi ya uh, dia dia berkata ya uh, mereka harus mendekati anak muda Uh, dan mereka harus uh, you know uh, mendapat undi anak muda kan dari segi track record Saya rasa anak, -anak muda dia tak ambil dia tak ambil peduli pun <coughs> ini saya nak kata tadi tu kan ya uh, yalah track record kita yang uh, dulu adakah anak muda tahu kita apa apa yang kita buat dulu no <coughs> anak muda melihat apa yang kita buat sekarang ha ini yang penting itu ialah dia mengatakan eh, Sabah ini unik. Eh, kita kerap menukar kerajaan dan wakil rakyat lebih kerap berbanding negeri lain. Ya. Itu Sabah. Sebab itu PKR dia mengambil calon daripada orang yang uh, melompat parti, eh, Tiga calon. <tuh> dan satu calon pegawai kerajaan yang sebelum ini tidak pernah tahu apa erti politik tapi disebabkan dia mempunyai pengalaman yang luas di dalam pengalaman kerajaan Beliau diambil untuk menjadi calon. Ha, tapi bagi saya agak sukar juga. Ha, bukan sedang tuan-tuan. Dulu kita ni pegawai kerajaan yang tertinggi. Ha, dulu orang semua bagi dekat kita. Orang sambut kita. Orang dengar cakap kita. Tapi sekarang ni kita dah uh, resign, pencin dalam perkhidmatan awam. Kita nak turun berjumpa rakyat. Ha, yang Yang dulu kita tak pernah buat. <coughs> Adakah <coughs> benda itu... Uh, menjadi sesuatu yang organik. Kan? Ha, uh, ini yang saya katalah. Okey. Uh, uh penghuni muda ini dia, dia, dia. Saya banyak kali cakap. Uh, penghuni muda ini mereka bukan melihat track record kita yang dulu. Uh, yang dulu maknanya apa yang kita buat. Dia pun tak ambil tahu dan then, then don't give a damn. Dia tak kisah pun. <coughs> Apapun kita akan tengok um, keputusannya nanti uh, bagaimana polarisasi anak muda ini uh, seperti yang digembar-gemburkan di Sabah yang kononnya anak muda ini akan mengubah landscape politik Sabah. Cai, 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 Ronald Kandi.